Hang in there. Mulu. Bulan. Ha? Bulan, bulan. Tarpon. Aneh oh. Tarpon. Oh. Ya, beri. Entang tu, entang tu. Senangin, senangin. Hebat lah, hebat lah. Aku hei leh. Wuih, suku mulu. Bulan. Ha? Bulan, bulan. Tarpon. Aneh oh. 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 Aduh, mana rezeki? Gantar ponan. Bulan. Payus. Senangin eh. Ya, anjinan. Senangin jik amis.